天灾人祸频传之际，灾难不断向我们逼近。天还未亮，位于吉兰丹州各大坝卢县的住宅区再次传出火患。Kebakaran ni mula punca rumah abang kita. Situ dia kuat lah. Dia tengah kan. Masa tu anak saya lelaki, dia tak tidur lagi lah. Lepas tu dia dengar orang berteriak, minta tolong. Dia keluar daripada, dia keluar, lepas tu tengok api sedang marak. Dia pun berlari masuk kejutkan saya dekat atas. Asap daripada rumah kayu kami turun dengan segera dan keluar pada rumah itu. Tidak dapat mengambil barang-barang keperluan. Hari ini pagi saya mendapat telefon dia berkata di sini Hongdong di depan, di Hongdong di depan ada火烧. Saya berkata kita 12 jam kita datang ke sini jauh ke. Di sini berkata 7 keluarga, bukan 有数家庭，而他们的是总共38位，10位是小孩子，他们的物质可以说都得力烧到完，好在人没有什么事情，所以我们就等到下午5:30，我们就来到这里发放慰问金。38位灾民已被安顿在附近的收容所。慈济志工用心念出慰问信上的每一字一句，也双手递上慰问金，希望能够抚慰他们的心。感谢慈济义不容辞的很热心，慷慨解难，帮助这些灾民。看到熟悉的蓝天白云身影再次出现在眼前，这份动人的互助情深深烙印在伊斯麦的心中。Masa tu banjir 25 hari bulan Disember kan, ada persatuan daripada group you all tulisan datang untuk beri bantuan pada kita orang dari segi moral, duit. So thank you lah.家园被毁的无助，慈济志工及时的关怀和陪伴，温暖了受灾乡亲的心田。大爱新闻郑善美志工林玉文、彭瑞月马来西亚采访报道。多一份善念，多一份平安，一人一善，远离灾难。